Lebih kurang 2 tahun yang lalu, apabila ramai pelabur-pelabur dari Singapura mengalami kerugian kerana keruntuhan bank-bank di negeri-negeri barat dan juga Singapura, muncul seorang yang bernama Tan Kin Lian. Beliau telah menganjurkan satu perjumpaan di Hong Lim dan cuba membantu orang-orang yang kerugian ini. Jadi perkara seperti ini jarang-jarang berlaku di Singapura, di mana orang berani menyuarakan perkara-perkara seperti ini. Jadi saya lihat Tan Kin Lian sebagai seorang yang sedia untuk membantu orang-orang di dalam kesusahan. Beberapa bulan selepas itu, saya berjumpa dengan Encik Tan Kin Lian sekali lagi, dan dia telah menyampaikan hasrat untuk bertanding dalam pilihan raya presiden, dan beliau meminta orang-orang yang menyokong beliau supaya menandatangani satu. Beliau telah menggesa orang-orang yang ingin beliau bertanding, yang inginkan beliau bertanding, supaya menunjukkan sokongan dengan cara menandatangani surat yang diedarkan. Tapi beliau tidak mendapat 100,000 tanda tangan yang beliau perlukan. Jadi bila saya berjumpa sama Encik Tan, saya beritahunya bahawa beliau ada peranan untuk menyumbang kepada kesejahteraan Singapura, dan jangan tunggu sehingga dapat 100,000 tanda tangan. Saya menggesa beliau supaya ambil keputusan untuk bertanding dalam pilihan raya presiden. Kemudian itu beliau tidak menyatakan dengan jelas bahawa beliau akan bertanding, hinggalah kebelakangan ini beliau baru ambil keputusan yang tegas bahawa beliau akan bertanding. Jadi saya lihat beliau sebagai seorang yang berani dan seorang yang boleh diharap untuk membantu orang-orang dalam kesusahan, dan orang seperti inilah yang Singapura memerlukan, terutama orang-orang yang kurang mampu untuk menjaga diri mereka sendiri. Dan saya rasa Encik Tan Kin Lian, kalau beliau menjadi presiden kita, beliau dapat memainkan peranan dan menyuarakan, walaupun kuasa presiden terhad, tapi saya rasa beliau dapat memainkan peranan yang penting untuk menyuarakan kesusahan-kesusahan yang dihadapi oleh rakyat. Jadi saya menggesa rakyat Singapura supaya menyokong Encik Tan Kin Lian, supaya kita dapat pendapat yang berbeza. Kita tak harus undi calon yang dipilih atau yang disukai oleh parti pemerintah. Kita harus memilih seorang seperti Encik Tan Kin Lian, yang walaupun dulu dia seorang anggota PAP, tapi sekarang ini dia berpendirian yang lebih bebas dan berani. Jadi kita harus menyokong beliau. Terima kasih.